biologis. Jadi, pastikan anda mempelajari emok ke ibu bapaan tentang perkembangan komunikasi anak-anak Jangan tunggu anak umur tiga tahun, empat tahun, lima tahun dah lima tahun tak bercakap-cakap kita bawa ke okay, terapi lah. Lima okay, tahun tu sebenarnya dah lambat. Ya? Dah sangat lambat sebenarnya. Jangan Uh, terikut-ikut dengan mitos yang mengatakan ala budak lelaki memang cakap lambat. Ah, uh, tak ada, tak Ala Einstein dulu pun bercakap umur empat tahun. Einstein bercakap lambat tapi membesar jadi Einstein. Adakah semua budak lain yang bercakap lambat semua ini membesar jadi Einstein? Tidak. Jadi, kena cakna. Okey, saya kira saya sudah di penghujung perkongsian saya. Mungkin kita boleh dengar. Uh, apa feedback ataupun ada soalan mungkin Dr. Hashifah Okay terima kasih pada Dr. Bashar atas perkongsian sebentar tadi uh, Ada beberapa soalan uh, yang apa uh, uh, Saya rasa ni ibu bapalah yang bertanya di um, ruangan question and answer um, Okay, satu soalan ni uh, beliau bertanya uh, bagaimana ibu bapa yang uh, mempunyai anak yang mempunyai uh, memakai alat pendengaran ni boleh membantu anak-anak ini di rumah untuk merangsang pertuturan. Okay, baik. Memang soalan tu soalan yang sangat uh, topikal ya, eh, sangat penting. Um, secara amnya, saya berikan secara am, anda perlu bercakap dengan anak Panjang masa seperti yang saya sebutkan tadi. Libatkan anak dengan aktiviti yang kita buat. Uh, menyediakan persiapan untuk makan malam. Libatkan anak. Mana perkara yang dia boleh buat, bagi dia buat dan sambil dia buat, berikan rangsangan bahasa. Ah, okay, potong ini panjang-panjang. Panjang-panjang macam ni. Tengok, mama potong panjang-panjang. Awak -panjang. pun potong panjang-panjang. Nanti kita akan makan letak pun panjang-panjang dalam pinggan. Jadi kita boleh buat panjang, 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 panjang. Kalau itu targetnya pada masa itu. Apa target bahasa itu anda perlu bincang dengan artis. Ibu bapa dengan artis kena macam ni eh. Kena macam ni. Sebabnya ibu bapa walaupun berkeinginan untuk uh, melakukan, fasilitasi, melakukan fasilitasi di rumah perlu dibantu hala tujuannya oleh terapis sebab ilmu tu berada pada terapis bercakap sepanjang masa pada setiap aktiviti yang berlaku di rumah dan ini maaf ya saya perlu menyentuh sebab um, ibu bapa ada dunia pada masa zaman sekarang terdapat banyak uh, kelepaan ataupun kelikaan disebabkan adanya benda ini jadi Masa yang sepatutnya banyak ditumpukan fokus pada anak Telah beralih kepada ini Kadang-kadang digunakan ini untuk direkod atau dirakam Perbuatan anaknya dan di-upload pada social media Saya tak, bukan saya melarang ataupun saya uh, Memandang itu sebagai negatif, tidak Cumanya Kalau apa yang dirakamkan itu adalah satu yang menunjukkan fasilitasi bahasa perkebenaran yang betul, yang bagus, yang boleh boleh menjadi contoh teladan bagi ibu bapa lain. Nah, itu apa? Tapi kalau sekadar mengambil untuk tunjuk, oh cute ya, oh lucu ya, dan sebenarnya saya rasakan anda telah hilang peluang keemasan untuk melakukan fasilitasi bahasa dengan anak pada ketika itu. Okey, Uh, Berbahasa semasa rutin menyanyi. Bila saya katakan menyanyi, ini lagi satu masalah dengan perkara ini. Nanti orang kata sebab terbahsyat hati gadget. Tapi gadget eh. <laughs> Gadget ini perlu kalau digunakan dengan betul. Bila saya tanya, uh, "Nak ada mendengar lagu tak di rumah, mendengar nyanyian." Saya sebut mendengar nyanyian. Ibu bapa, ibu bapa akan jawab, "Oh, dia akan tengok dekat YouTube. Dia tengok YouTube, nanti dia dia menarilah." Okey, Bila dia tengok YouTube, nama pun tengok YouTube, ya anak anda belum pandai mendengar. Bila dia tengok YouTube dengan rangsangan visualnya, dengan warnanya, dengan pergerakan patunya dan sebagainya. Itu yang menarik perhatian visual dia. Ingat tak awal tadi saya terangkan bagaimana visual bermaharaja lela menekan auditori apabila anak kita kurang mendengar dapat lagi YouTube dengan segala kartun Satnika segala, lagi lah auditori dia tak berkenang. Dia tak pakai alat pun tak apa, dia pergi tengok YouTube. Ah ha, tak mau ibu bapa kita tak mau. Ha, dah keluar dah utara saya dah. Ha, kita, kita tak mau. Bila saya kata menyanyi, nyanyi dengan live. Nyanyilah dengan anak-anak. Tak kisahlah suara anda ibarat Siti Nohaliza ataupun seperti suara Basyariah Tufati. Anak anda akan judge suara anda. Tapi nyanyian live, nyanyian lagu anak-anak itu penting. Okey, yang ketiga. Okey, pertama dia Rutin dan bercakap dengan anak sepanjang masa masa rutin. Kedua, nyanyilah. Ketiga, bacalah. Bila saya kata baca ni pula Selalunya salah faham ya. Ha, nak cari buku pun susah sebab semuanya dah boleh dekat. Sebenarnya gadget, nak cari buku pun dah payah. Okey. Kita kita ul ulul lah katakan kertas ni adalah buku ya. Eh. Bila saya kata apa ni bacalah bukan maksudnya anda buka buku kena duduk sebelah baca dengar ali uh, ikut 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 ali ali sebut sebut ah, uh, tak tak bukan macam buka, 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 buka. pilih buku yang setahap dengan minat anak anda kalau anda baca sekalipun perceritakan Berdasarkan gambar dalam muka surat-muka surat buku surat, tersebut Dan jadikan cerita anda itu dramatik Ada suara-suara tertentu Ada unsur-unsur suspense Jadi anak-anak dia nak lagi, nak lagi, nak lagi Kalaupun pada anak-anak yang normal pendengarannya Jika setiap hari Mak ayah membaca hanya 10 minit berkongsi buku Ramai, 10 minit je setiap hari apabila dia nak mula sekolah darjah satu dia akan ada sekurang-kurangnya 20 ribu perkataan ekstra berbanding dengan anak-anak yang mak bapaknya tak berkongsi buku. Ini kan pula anak-anak kita yang masalah negara yang terlambat mendengar. Rutin harian bercakap nyanyilah, kongsilah buku. Saya bagi tiga je dahulu sebab detailnya isi-isi penting yang tertentu spesifiknya anda perlu bincangkan dengan terapis. Ah uh, okey doktor actually ada soalan uh, kesinambungan daripada soalan tadi itu. Uh, macam yang uh, apa uh, tips yang doktor share dengan kita Um, bagaimana kalau yang uh, yang anak tersebut adalah uh, di bawah contohnya uh, 2 tahun atau setahun yang masih belum boleh uh, bercakap kan. Uh, jadi bagaimana ibu bapa nak uh, apa uh, melakukan rangsangan tersebut di rumah dengan yang berumur di bawah 2 tahun katakan atau setahun. Uh -uh. Okey. Menyanyi itu memang pekerjaan kita dengan anak yang bau yang dengan bayi bayi awal, I don't know. I sang to babies ever since they like one day, two days. Menyanyi adalah perkara yang paling senang untuk buat. Uh, kongsian buku, sebaik saja bayi itu boleh nak duduk. Kita nak pegang macam ni. Ha, biasa orang apa yang eh, Dr. Syifah. Jadi boleh duduk atas riba. Dan kita sanjakan pada kita. Awal eh, saya dalam tiga bulan bila dia dah ada good head and neck control tu dia takut macam tu tu. tak boleh letak. Kita pegang buku sama-sama. Bila bayi awal dia boleh duduk macam kita selalu pegang buku bersama minatnya kepada buku adalah otomatis. Saya pernah lihat enam bulan, bayi enam bulan saya letakkan di sini dan sebelah tangan saya pun buku. Saya hanya babysitting je masa tu. Lepas saya sedari, baik enam bulan itu telah menuding kepada perkataan lain baris-baris ayat dan sambil berbunyi Aaah. Dia mengajuk sifat pembaca. Sebabnya dia ni daripada awal telah didedahkan kepada buku. Dan yang ketiga, apa saja permainan yang dimainkan dengan bayi, Yang seperti saya tunjukkan tadi Kita ada interaksi dua hala kan? Kita bercakap dengan dia, dia bercakap dengan kita uh, Dan juga rutin harian bila kita tahu dia dah nak makan Kan bayi kecil-kecil dia makan kan Angan dan kakinya macam Lagi kita bawa makan berdekatan dengannya lagi dia mengayuh. ya Excited, excited momen-momen begini, gunakan bahasa. Oh, dah tak sabar. Nak susu, ya? Ah, tunggu jap tunggu dah. Kejap lagi Mama bagi. Oh, lagi laju awak kayuh, lagi tak sabar. Okey, tunggu, tunggu, tunggu. Kita baca doa. Okey, duduk elok-elok. Nyatakan, suarakan. Apa yang anda fikir baik tu Rasakan, fikirkan Nak jadi mak bapak ni kena kreatif ni eh? Kita tak boleh jadi ibu bapa yang senyap Jadi ibu bapa yang senyap nanti Terutama anak anda ada masalah pendengaran Masalah yang besar Kerana sebagai taktis Saya perlu letih mak bapak itu untuk kreatif dalam berbicara terlebih dahulu Sebelum mak bapak boleh buat anak saya perlu banyak role model. Okey, kalau masa ni nak cakap apa? Kalau masa ni nak cakap apa? Okey, try balik semula. Tak cukup. Ayat tu terlalu pendek. Tak boleh kena satu kan? Kena guna dalam ayat. Balik semula. Oh, ni kalau jumpa tak ada pilih semula. Terbaik kan? Eh? Ha. Tapi, sebagai mak ayah, kita perlu ada ilmu nak berbicara berdasarkan umur anak. Ya, yeah, memang dengan, dengan bayi nak cakap apa. Oh. Ya, yeah, betul. Tapi kita cuba fikirkan apa kebiasaannya orang buat dengan bayi. Menyanyi, main cat, cekol, genggam-genggam. Nah, ha, ni kalau mak-mak saya mak saya pernah nyanyi-nyanyi lagu-lagu rakyat, main bujet. Uh, main cok-cok, pin, cok, tesung tangan. Kalau yang saya nyanyikan ini adalah perkara-perkara yang sangat asing kepada mak ayah kena belajar. pergi cari orang-orang lama. saya antara orang lama lah tu. Untuk tahu apa nyanyian-nyanyian permainan-permainan finger play, permainan jari yang kita boleh gunakan. Lagu congit cakdung ke atau sebagainya. Berdasarkan budaya masing-masing, kalau anda dari keluarga Cina, banyak lagu-lagu yang saya tahu, lagu untuk anak-anak dan -anak, seri bahasa Cina yang daripada keluarga yang menggunakan bahasa Tamil, Telugu, Malayalam dan sebagainya. Gunakan bahasa-bahasa kedaerahan anda jika itu yang anda gunakan diri Jadi bukan saja rangsangan bahasa, anda juga memupuk semula um, akar umbi uh, uh, keturunan uh, keluarga anda di dalam interaksi tersebut. Uh saya rasa yang poin yang penting yang doktor yang uh, apa yang saya boleh highlight kat adalah interaksi. Interaksi antara ibu uh, ibu bapa dengan anak tu ya kata. Apa okey doktor ada uh, seorang ibu dia ada share um, apa kisah uh, ahli keluarga dia lah. Anak anak kepada uh, salah seorang ahli keluarga dia uh, ada buat yang doktor cakapkan universal newborn uh, screening. Okay, uh, hearing screening. Uh, tetapi masa tu katanya um, apa result dia macam inconclusive ataupun mereka kata tak pasti macam tu. Jadi uh, ia hanya di repeat selepas setahun. Jadi bagaimana untuk kita avoid um, apa situasi seperti ini doktor? Okay Kalau repeat selepas setahun saya tak setuju eh kalau result tu tak konklusif. Maksudnya tak pasti lepas ke lepas ke kalau tempat yang kita pergi tu kata nanti lepas tahun datang balik cari tempat lain. Cari sampai dapat audiologi klinik audiologi yang lain. Kerana kalau betul anak itu menghadapi masalah pendengaran kita telah hilang beberapa bulan yang sangat kritikal untuk pembentukan ototipoli jangan berlengah uh, berdasarkan di mana anda duduk biasanya kalau nak ke klinik kerajaan, nak menunggunya agak lama uh, saya sarankan cari pusat audiologis banyak ya klinik-klinik audiologi, saya rasa saya tak perlu membuat apa-apa band Just cari audiology, klik dalam Google Map, tengok apa yang keluar. Telefon dan tanyakan. Ada uh, capacity machine untuk jam uh, uh, gen penerapan anak umur sekian-sekian. Mungkin anak anda sekarang 10 bulan ke, 9 bulan ke. Check. Jangan berlengah. Kerana masa yang kita hilang itu tidak akan dapat dikejar kembali. Itu yang saya sangat-sangat tertekankan -sangat uh, Jadi uh, apa apa interval dia doktor? So katakan masa newborn tu dah dibuat screening uh, Bila ibu bapa patut pergi semula untuk dapatkan kepastian? Sifir okay, mudahnya 136 136 betul okey Satu bulan lepas kelahiran Patut tahu dengan confirm Anak ni mendengar atau tidak jadi universal newborn hearing -Uni screening patutnya dibuat sebelum bayi dan ibu discharge eh? daripada ward. Uh, kalau screening itu fail, disuruh datang semula, jangan tangguh kena datang. Sebab nak pastikan betul kalau betul dengar, kita buat cara dengar. Kalau betul dengar, ah, kalau betul dengar itu, kita pergi kepada yang tiga tadi. Apa dia tiga? By three sebaik saja mencetak tiga bulan, dah dipakikan alat. Uh, itu maksudnya tiga. Jadi sebab tu saya kata tadi jangan lengah. Kalau newborn newborn hand screening lengah, okay, alat nanti lengah juga. Okey, tadi satu status pendengaran. Tiga, kalau betul dia tak dengar, okay, alat. Enam apa dia? Selewat-lewatnya enam bulan dah mula terapi. Kenapa nak mulakan daripada enam bulan? Selewat-lewat. Sebab kita nak ajar dia bercakap guna dia hanya pakai alat tapi tak dia ajar cakap. Itu sufi dia. Satu tiga. Enam. Okey. Saya rasa mungkin ni soalan yang terakhir um, apakah uh, apa ni terapi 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 yang perlu dilakukan oleh uh, ya, ibu bapa perlu pastikan anak-anak yang tiada yang ada masalah pendengaran ni perlu dapat Okay. um, apabila anda men, uh, biasanya bila bertemu dengan audiologis, kebiasaannya audiologis akan uh, recommend terapi. Terapis mana? Uh, sebab hubungan antara audiologis dengan terapis juga sangat penting. Mereka ni memang kena selalu berhubung antara satu sama lain. Kadang-kadang bukan dari audiologis, mungkin juga daripada ENT. Okay. Uh, jadi apabila anda bertemu dengan terapis, terapis biasanya akan, mengan, uh, akan membuat penilaian, dapatkan baseline dan sebagainya kepada anak-anak. Cuma yang seperti yang saya tekankan sebelum ni, dapatkan terapis yang nak dan mampu untuk coaching dan guiding untuk latih ibu bapa dalam sesi. Saya minta maaf ya pada terapis yang di luar sana Ada setengah terapis mengatakan Mak bapak tunggu luar tak boleh masuk Kalau itu berlaku Saya sarankan cari terapis lain Sebab Anda nak buat kat rumah kan Nak fasilitasi bahasa Sebab macam mata buka Alat kena pakai kan Lepas tu kena fasilitasi masa rutin lah Menyanyi lah Baca buku lah Tapi kalau dalam terapis session Anda boleh duduk dalam sesi Macam mana nak buat kat rumah? Jadi, anda kena berada ataupun menemui berhubungan dengan terapis yang mampu untuk train ibu ayah dalam sesi. Barulah ibu ayah boleh buat di rumah dengan jalin. Itu nasihat saya yang paling penting. Okey, terima kasih banyak-banyak doktor atas perkongsian yang sangat bermanfaat um, boleh saya simpulkan dua perkara ya doktor satu adalah uh, early detection so kita perlu kesan uh, seawal yang mungkin macam doktor kata kalau boleh lepas uh, newborn lepas lahir tu kita dah patut kesan uh, kalau jika anak itu mempunyai masalah pendengaran dan jika uh, tak dapat dikesan selepas masa newborn screening tu uh, ibu bapa jangan tunggu jangan tunggu beberapa bulan pun sehingga untuk dapatkan kepastian sebab uh, intervensi, uh, intervensi awal adalah sangat penting untuk memastikan perkembangan anak-anak tersebut ya yeah. dan yang kedua yang saya sangat suka yang Dr. highlightkan adalah peranan ibu bapa keluarga dan uh, komuniti sekeliling dalam memastikan anak-anak uh, ini apa uh, perkembangan mereka dalam dari segi bahasa dan pendengaran itu uh, tercapai betul ya, doktor sangat terpalo taksyifah. Ya. Terima kasih banyak-banyak atas uh, kesudian doktor untuk berkongsi ilmu dan pengalaman bersama kita hari ini uh, di uh, webinar nadi uh, kejatuhan kendiri um, dan uh, saya yakin ramai yang mendapat manfaat daripada perkongsian doktor pada hari ini. Yeah. Ya uh, Ya, yeah. jadi um, uh, kita akhiri dulu uh, webinar pada hari ini And, dan insyaAllah kita jumpa pada hari Jumaat ini dengan tajuk yang lain. Uh, Waktu yang sama insyaAllah Terima kasih banyak doktor sekali lagi Sama-sama okay. Terima kasih pada semua yang hadir juga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera